Tapi bila dia ambil shoot gambar ke video ke nampak lah pantai tu dekat sini. Dekat sini lah. Tapi kita nak pergi dekat je tu je. Rehearsel time. Nervous ke? So yang sekali ambil berjalan. Jadi Datuk no tinggi. For you, time for you. Yeah, yeah. Ajak for you. Kakak, kakak sini, kakak sini. Okay, kalau jangan kakak. Tengok tak? Nampak tak? Sekejap diam. Kita shoot lain. Macam ni? Ni semua adalah tak boleh buat majlis. Dalam gila. Mana? Okay. Mana-mana je? Eh, Allah ni. Bodohlah, Kasia. Okey, eh? Tak, ni. Ni. Okey, dah. Kau nak. Sekejap lah. Sekejap. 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 Ya. Ya, kau ni ada kawan macam ni lah weh. Boleh. Jom lah pergi pelamin. Cepat. Mana ada dua orang ingat ni Intan ni. Jangan nangis, happy. Jangan nangis. Cici terus ada di wedding planner tu macam mana? Happy birthday to Datuk.